morning, Major Bradbury. I hope you had a... Ini adalah laporan khas dari Television Lumpur. Assalamualaikum dan selamat malam. Kami mengganggu pengatur caraan biasa dan kembali kepada liputan berita kerana kami baru sahaja menerima laporan bahawa letusan bencana telah berlaku di Gunung Berapi Mount St. Helens yang terletak di Smyrna County, Washington, Amerika Syarikat. Butiran lanjut akan menyusul secepat mungkin.